Tak dah, tak dapat cuak. Bagi kencing sekali baru tahu kang. Hai. Nak sini dah. Ui, Esmeril dah cok. Ui, barat cok. Ui, comel. Eh, Kenshin Astaghfirullahaladzim. Kalau MVP dapat skin ke? Asalannya Is kau masuk tak? Is ni Scary. Scary. Malam masih muda. Bagi Death is only a luck trick. Come closer. This is promising. Yo, bila nak gemuk ni, dinosaur ni? Tak sabar nak tengok dia gemuk. Pakcik tak ada mana. Aduh, first blood pula aku. Malam masih dua. Ya Allah, kita sudah dibantai. Balas dendam. Itulah balasan dendam kesumat. Dendam kesumat betul. Eh, pasti. Kalah. Ya Allah, apa yang Rafa buat tu Rafa? Astaghfirullahaladzim. Rafa, Bang Rafa. Tak, salah Afrika. Ha? Okey. Salah Afrika. Tak apa, tak apa. Semua orang tak nampak tadi. Apa? Nanti saya buat replay. Jangan, Kenshin. Janganlah. Tak apa. Tak baik. Kita cuba melindungi Rafa. Tapi Kenshin dah tahu dah Rafa angkat angin tadi. Tak, dia orang ni nak perhatian saya. Ha? Takutnya. Nak pergi eh. Benarkah begitu? Jom pergi. Jom. Pakcik, pakcik buat damage ke? Boleh dia damage. Again, I will infuse the dead with souls. Kita tolong MM kita. Ni MM kita tu. MM kita. Tangkap. Oh, ini.
Devote your soul. Kami tak berdendam. Ulah, kesian apa. Dia tahan lagi. Sampai hati Kenshin buat macam tu kat Rafa tau. Rafa bila nak angkatnya Rafa ni? Ha? Nak angkat tu. Tadi kan nak angkat. Dah angkat dah tadi. Dah angkat. Okey. Okey, dia tadi dah mati ni. Baik, baik, baik. Nak angkat ramai sikit boleh, 5 orang. Kita fight lah. Cepat, cepat. Telan, telan, dia telan, telan. Hop, hop, hop. Haa, ambil kau. Ambil. Haa. Ambil ni. Haa. Eh, Pak Cik. Ya Allah. Eh, jangan. Tak ada orang tu. Jangan seseorang. Awas. Ya, saya buka map. Oh, buka map. Okey, okey. Apa lari apa? Astagfirullahaladzim. Itu dia, Rafa di situ. Bila, awal lagi. Ya Allah, pakcik pula yang jadi mangsa keadaan. Ui, terbaik tu. Ni mongan. Baik-baik, Rafa. Okey, bagus. Mak MM. Mak MM kata dia. Oh, terbaik. Mana media okey, cuma. Triple kill. Cuma bisa keren ke? Siapa? Tangkap, tangkap Rafa, tangkap MM dia. Nemo. Pertahan kiri Nemo. Oh, ilah Nemo. Jom. Iyo. Oh. Yang bawa kampung. Bawa sekampung. Sekampung, sekampung. Tangkap Rafa, tangkap. Yeah, yeah, cepat. Kiri tu. Balik. Miro, buktikan kamu hebat. Oh.
Alah, Rafah, Rafah, lambat. Nak, tak apa, Cok. Nak buat macam mana. Dah takdir kita. Kita sudah takdir. Baik je, Miru. Alah, Abang Rafah lambat. Kalau Yuji, apa ni Abang Rafah? Cepi. Ya, Cok. Pencepi. Tangkap Rafah tu, ramai-ramai tu. Ramai, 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 ramai. Ramai, ramai. Jangan ramai, jangan sentuh bijiku. Yang sentuh bijiku? Jangan ramai. Astaghfirullahaladzim. Miru, makin rosak Miru ni. Ada. Naikkan lah, rosakkan. Ni buat apa, Cong? Tengok. Cepat Yuji, Yuji harapan. Anjing. Dah ulti dah ke? Dah ulti, okay. Baju tu lah, sikit main dah dulu, Fin. Hei. Hey. Sorry, mas. Tidora. Ini kalau pakcik bawa tak apa hati nak sebut. Yang nak aku tu bawa estes habis tu ni leluk aku tu. Tangkap. Yes, bam, bam, bam. Allah. Ini lagi apa masuk di tahun? Lagi ni mo. Jaga
Pakcik Alti kenapa? Pakcik tengah open map tu. Nice ingredient. Tangkap Rafa, tangkap. Tangkap diri tu sayang. Ah, diri tu sayang. Mantap. Alah, tak bunyi lah pula. Fatih sudah mati 11 ya. Time for trial and error. Come close. Nanya. Tunggu kita orang ni. Miro, tunggu Miro, tunggu. Ah, nampak. Oh, Pak Joe, Gringo. Itu orang. Tapi selamatkan kamu. Ah, nampak. Tapi kenapa nak ditangkap tu? Lailah. Cepat. Allah. Kejar. Dah. Sama. Lailah. Mem. Tak ngantuk ke pakcik? Ngantuk lah ni dah. Kensi dah tak ada. Dia dah tidur pakcik. Tak boleh lah. Ngantuk. Ya. Kensi dia. Memangkan kau tu. Asal ke? Oh, kiri cok. Lebih itu. Oh. Kensi sudah ninja. Don't load, bye-bye. Ada. Yo, ilah. Balik, anak-anak. Balik, kita aja yang tinggal. Puyo, tembak macam tu betul-betul tembakannya. Oi, kancing ah. Oh. Cepat, Rafa tangkap dengan lot-lot sekali Rafa. Ah, tangkap dengan lot-lot sekali.